Dalam nama Bapa, Anak dan Roh Kudus. Amin. Salam sejahtera. Tolong buka ke Matius 6 ayat 13. Mari akan nak baca dari versi Borneo. Janganlah biarkan kami tergoda. Selamatkanlah kami daripada yang jahat. Dan Alkitab yang kita selalu guna di gereja kita, ayat 13. Janganlah biarkan kami kehilangan iman ketika dicobai. Tetapi selamatkanlah kami daripada kuasa si jahat. Dalam buku upacara kebaktian yang kita selalu guna di gereja, bila kita dijemput untuk doa Tuhan, inilah, janganlah bawa kami ke dalam pencobaan. Janganlah bawa kami ke dalam pencobaan. Ini macam Allah yang membawa kita ke dalam pencobaan. Oleh itu kita minta Allah, tolonglah Allah. Tolonglah, janganlah bawa kami ke dalam pencobaan. Macam Allah yang menggoda kita. Tapi bila kita baca dalam Yakobus 1 ayat 13. Mari akan nak baca dari versi Borneo. Sekiranya seseorang tergoda ketika menghadapi cobaan demikian, tidaklah wajar dia berkata, godaan ini datang daripada Allah. Dia kata, tidaklah wajar dia berkata. Kadang-kadang kita pun bila kita menghadapi masalah, bila kita dicobai, saya pernah dengar, "Halah, mengapalah kamu mencoba saya?" Macam Allah yang telah membawa mereka ke dalam pencobaan itu. Tapi Alkitab sangat terang. Allah tidak dapat digoda oleh kejahatan. Dan Allah tidak menggoda sesiapa. Terang Allah tidak menggoda sesiapa. Oleh itu kita mesti faham mengapa kita selalu janganlah bawa kami ke dalam pencobaan. Tapi bila kita baca dalam versi Borneo dan juga dalam Alkitab yang kita selalu gunakan, ini yang memang terang. Di sini dia kata, janganlah biarkan kami tergoda. Ini ada bezaan pencobaan dan ujian. Kadang-kadang kita akan diuji. Ini kita baca dalam Kejadian 22. Selepas pelbagai peristiwa itu, Allah menguji. Allah menguji, bukan Allah menggoda. Allah menguji Abraham. Firman-Nya kepadanya, Abraham. Jawabnya, ya, aku ada di sini. Apakah ujian? Allah menjemput Abraham untuk mempersembahkan anaknya kepada Allah. Ini satu ujian. Ini ada perbezaan. Bila kita kata, saya sedang diuji. Bila Abraham telah diuji oleh Allah, tujuan bukan untuk menggalakkan Abraham untuk melanggar perintah Tuhan, seperti yang kita baca dalam Kejadian 3, di mana roh atau si iblis dia telah mencuba supaya Eva akan nak melanggar perintah Tuhan. Tapi di sini Abraham telah diuji untuk menguatkan iman dia.
dalam Allah. Ini saya bagi satu contoh. Ini kita semua pun kita ada pengalaman ambil peperiksaan. Ini tahun ini budak-budak darjah 6 memang untuk mereka Christmas dah mula lah. Tak ada UPSR, mereka pun macam mereka kata tak payah belajar lah. Tapi kita tahu ni ujian ini memang baik. Ini semasa Pari telah buat Masters in Missiology. Ini Pari pun dah, saya ingat bila saya ambil ni kursus Pari saya ingat sudah dekat 50 lah. Wah, bila kami ini macam kita ikut modul. Mungkin 1 minggu atau 2 minggu. Dan yang last kita terpaksa ambil, kita mesti kita akan diuji. Wah, ini tension. Walaupun sudah dewasa, wah memang tension. Kami selalu harap ini pencara ini harap dia tidak akan memberi kita ujian, exam atau test. Tapi itu adalah baik. Kalau kita tahu tak ada ujian, ikut kelas sajalah. Tak payah ikut apa yang cikgu ajar. Tak payah ikut apa yang pensyarah itu ajar. Ini pensyarah dia ini bukan dia nak gagalkan kita, tapi dia nak tahu adakah kita faham apa yang dia telah ajar kami. Sama juga di sekolah. Bila mereka budak-budak duduk untuk UPSR atau PD3, ini ada tujuan. Ini kita nak menggalakkan anak-anak kita belajar supaya mereka boleh ikut apa yang mereka nak buat. Kalau mereka nak jadi doktor, mereka boleh ikut science stream. Kalau mereka nak jadi accountant ke lain-lain, mereka boleh ikut art stream. Ini untuk menggalakkan. Bila murid-murid lulus, wah, cikgu rasa memang bangga. Dia kata, wah, semua anak-anak saya, semua murid-murid dalam kelas saya, mereka semua pun dah lulus. Wah, cikgu pun dah rasa memang gembira. Itu adalah ujian. Tujuan ujian ialah untuk menggalakkan, untuk mencabar. Sebab supaya kita boleh improve ourselves. Tapi pencobaan, tujuan pencobaan ialah untuk menggalakkan seseorang untuk melanggar perintah Tuhan. Untuk melanggar perintah Tuhan. Itu kita baca dalam Kejadian 3 ayat 1. Dan di sini kita pada baca ni halal tidak menggodakan sesiapa. Tapi bila kita baca doa Tuhan, janganlah bawa kami ke dalam pencobaan. Apa maksudnya? Ini dalam versi Borneo, dia kata ini lebih terang. Dia kata, janganlah biarkan kami tergoda. Apa yang kita, Tuhan, tolonglah supaya kami tidak akan ada dalam sesuatu situasi di mana saya akan dicobai, di mana kami akan dicobai. Apa yang kita, Tuhan, bukan Tuhan akan membawa kita supaya kita dicobai, tetapi kita berdoa, Tuhan, janganlah bawa kami ke dalam sesuatu situasi di mana kami akan dicobai. Itulah maknanya. Kalau kita faham apa yang Yakobus tulis. Ini satu yang penting. Bila saya berdoa, janganlah bawa saya dalam satu situasi di mana saya boleh dicobai. Tapi dalam kehidupan kita, kadang-kadang ini doa ini sangat penting. Tiba-tiba kita nampak kita dalam satu situasi di mana kita dicobai.
Ini ada satu cerita lah, saya pernah dengar ada seorang jemaah dia akan datang ke gereja lebih awal daripada jemaah-jemaah yang lain. Dia akan datang dan berlutut di depan masbah dan dia akan berdoa dengan suara yang tinggi. Dia akan berdoa, Tuhan, dia akan bagi tahu Tuhan semua dosa-dosa yang dia telah buat dalam minggu yang lalu. Dan dia akan kata, Tuhan, saya berharap Allah akan membersihkan sarang laba-laba ini dalam kehidupan saya. Setiap minggu dia akan datang, dia akan bagi satu senarai yang panjang. Dia akan berdoa, Tuhan Yesus, tolong bersihkan sarang laba-laba. Ini pastor pun setiap minggu dia pun dengarlah dia berdoa seperti itu. Satu hari bila dia berlutut semasa dia berdoa, selepas dia minta Tuhan Yesus, bersihkanlah sarang laba-laba dalam kehidupan saya. Padri dengan suara yang tinggi, lebih tinggi dari dia kata, Yesus, tolong bunuh laba-laba itu yang membuat itu sarang laba-laba. Ini kita tahulah tu. Ini kita, kalau kita biar itu laba-laba, kalau kita bagi kita memberi peluang, mestilah kita akan jatuh dalam dosa. Ini yang bila kita berdoa, saya rasa ini Mazmur 1. Tengok, saya akan baca untuk kamu Mazmur 1. Bila saya berdoa, saya akan segi altar. Diberkatilah orang. Okey? Dan Tuhan ini Mazmur kata berkati ya. Bila saya berdoa, Tuhan, saya berdoa supaya saya tidak akan berjalan menurut nasihat orang zalim. Bila saya berdoa ni, janganlah biarkan kami dalam di sini dia kata maknanya, ya Tuhan, jagalah supaya saya tidak akan berjalan menurut nasihat orang zalim. Ya Tuhan, saya berdoa supaya saya tidak akan berdiri di jalan orang berdosa. Ya Tuhan, saya berdoa, saya minta supaya saya tidak akan duduk di kerusi orang yang mengejek. Tengok maksud dia. Jadi kita berdoa supaya Tuhan tidak akan membawa kita ke dalam satu situasi. Kadang-kadang ini kita boleh tiba-tiba, kadang-kadang kita tak tahu. Tiba-tiba kita di dalam satu situasi di mana kita boleh dicobai. Boleh kita berdoa, Tuhan bagilah kekuatan. Kadang-kadang kalau kita tak tahu, kita boleh masuk dalam satu situasi. Boleh Tuhan, jagalah, janganlah, dia kata ni janganlah biarkan kami tergoda. Janganlah bawa saya dalam satu situasi di mana saya boleh jatuh dalam dosa, dan di mana saya akan digoda. Dan kita mesti tahu, ini penggodaan. Ini ada dua yang paling ringkas punca. Yang satu dari luar. Dari luar. Kadang-kadang kita boleh dicobai, bukan iblis dia datang setiap hari dengan tanduk, dua tanduk, bukan. Dia boleh mencobai kita melalui televisyen, melalui iklan, melalui internet, melalui YouTube, melalui kawan-kawan, kadang-kadang melalui ahli keluarga. Ini iblis boleh mencoba kita lah. Ini cobaan dari luar. Dari luar. Bila saya nampak sesuatu yang bukan kepunyaan saya, kadang-kadang saya rasa nak ambil. Ini semua pun pencobaan dari luar. Seperti mana kita baca dalam Kejadian 3
Eva telah dicobai oleh iblis dan Adam telah dicobai oleh istrinya. Dan Yusuf dalam perjanjian lama dia juga telah dicobai oleh isteri Potifar. Ini biasa. Ini kita akan dicobai. Sampai kita hidup dalam dunia ini kita akan dicobai. Ini pencobaan itu bukan satu dosa, tapi itu adalah sesuatu yang akan berlaku. Tapi oleh itu kita berdoa, Tuhan bagilah saya, grant me wisdom, bagilah saya kekuatan dalam iman saya, bagi tahu kepada saya apa yang baik, apa yang tak baik. Dan janganlah, itu yang kita baca ni ya, janganlah biarkan kami tergoda. Okey. Dan yang kedua, ini penggodaan juga boleh datang dari diri sendiri. Ini kadang-kadang sebab ketamakan. Bila kita bagi peluang untuk ketamakan ataupun untuk macam kita benci seseorang, ini memang sudah ada dalam hati kita. Bukan kita coba, tapi kalau kita sudah jadi hamba kepada ketamakan, kita boleh buat bermacam-macam perkara yang tak baik. Ini yang kita baca dalam 1 Korintius, di mana Paulus dia telah tulis, okey, 1 Korintius, 1 Timotius 6. Ini saya baca ni ya. Orang yang mau kaya tergoda. Tengok, orang yang mau kaya, bukan mereka digodah oleh orang di luar, orang lain, tapi orang yang mau dari hati dia sendiri. Okey. Dan terperangkap oleh pelbagai keinginan yang sia-sia dan berbahaya. Tengok. Ini ya, ini satu surat yang ditulis oleh Paulus kepada Timotius. Dia ini satu nasihat yang baik. Ini bukan sebab kita jatuh dalam dosa sebab saya dicobai oleh orang lain. Bukan. Sebab ini adalah kita dari hati. Macam kita sendiri nak mau sesuatu. Walaupun kita tahu itu bukan baik, tapi dalam hati kita mau. Kita mau. Inilah. Ini kita tahu bila saya buat itu, saya akan nak langgar perintah Tuhan. Kita tak kisah. Sebab saya mau. Saya mau. Oleh itu saya terus buat sesuatu. Itu dari diri sendiri. Yang dua, satu dari pencobaan yang datang dari luar. Yang kedua dari diri sendiri. Macam mana kita boleh elakkan ini dua-dua? Dari Mazmur 1 ini terang. Kita jangan ikutlah. Kalau kita tahu nasihat, kalau kawan-kawan yang kita selalu ikut perangai mereka suka berdosa, mereka suka buat jahat, janganlah ikut mereka. Kalau seorang kawan dia selalu jemput kamu untuk pergi ke sesuatu tempat yang tak baik. Seperti kadang-kadang ada orang yang jemput kamu pergi jumpa bomoh. Bila kamu menghadapi masalah atau bila anak-anak sakit, mereka akan datang, marilah saya bawa kamu pergi ke bomoh. Jangan, itu kita berdoa. Tuhan, bagilah saya kekuatan supaya saya boleh kata tak boleh. Saya tak mau ikut mereka. Yang kedua, untuk mengatasi perasaan diri sendiri. Apa yang kita boleh buat? Itu yang kita mesti baca firman Tuhan. Kita mesti isikan hati kita dengan firman Tuhan. Dan kita mesti berdoa. Dan kita mesti hidup mengikut
firman Tuhan di bawah pimpinan Roh Kudus. Sebab dalam hati kita, kita semua pun adalah pendosa. Kita semua ada kelemahan. Tak ada orang yang tak ada kelemahan. Kadang-kadang kita hanya takut untuk buat sesuatu. Tapi bila kita dapat kebebasan, bila anak-anak kita tinggal bersama ibu bapa, mereka takut nak buat sesuatu. Nak isap rokok takut, nak minum arak takut, nak ambil dadah takut. Tapi bila mereka dah keluar dari rumah, tak ada orang untuk mengawasi mereka. Tak ada ibu bapa. Oleh itu mereka boleh buat apa saja yang mereka nak buat. Sebab dalam hati mereka, mereka tak ada firman Tuhan. Kalau firman Tuhan ada dalam hati mereka, kalau Yesus ada dalam hati mereka, tak kisahlah. Di mana sahaja mereka pergi, mereka akan dipimpini oleh Roh Kudus. Dia akan dipimpini oleh firman Tuhan. Dan mereka akan takut untuk halal. Seperti Yusuf. Bila dia digodai oleh isteri Potifar, dia kata tak boleh. Walaupun dia jauh daripada keluarga dia. Walaupun orang yang menggoda dia, orang yang paling berkuasa dalam rumah itu, dia kata tak boleh. Sebab dalam hati dia, dia takut untuk halal. Oleh itu bila kita berdoa, bila kita berdoa, apa yang kita berdoa? Ini Fahri akan ulang Matius 6. Janganlah biarkan kami tergoda. Dia kata Tuhan, jagalah saya. Hari ini saya akan mula, saya nak bangun, saya akan mula hari ini. Jagalah supaya saya tidak akan pergi ke tempat yang saya tak patut pergi, atau saya tidak akan campur dengan orang yang saya tak patut campur. Mungkin mereka akan mencuba saya untuk melanggar perintah Tuhan. Oleh itu jagalah saya. Yang kedua, saya berdoa, Tuhan, jagalah hati saya. Jagalah hati saya supaya hati saya tidak akan membuat saya satu melanggar perintah Tuhan. Yang kita teruskan, dia kata ni, selamatkanlah kami daripada yang jahat. Tapi saya suka ini versi yang BM yang kita selalu baca. Dia kata di sini, tetapi selamatkanlah kami daripada kuasa si jahat. Ini dosa, ini hanya sesuatu yang buat. Tapi kita buat. Dia kata ni, selamatkanlah kami daripada kuasa si jahat. Itu yang Fahri telah bagi tahu. Kalau kamu baca dalam Petrus 5:8, di mana Petrus telah tulis, iblis dia merayau-rayau. Dia nak cari orang. Dia itu kita akan baca. Kita akan baca satu Petrus. Ini satu ayat yang Fahri memang suka. 1 Petrus 5:8. Kawallah dirimu dan berwaspadalah, kerana musuhmu iblis merayau seperti singa yang menggaung mencari mangsa. Oleh itu iblis dia merayau-rayau. Dia nak menggaung. Dia cari mangsa. Dia tidak akan tidur. Dia kerja 24 jam satu hari. Dia langsung tak tidur. Dia merayau-rayau. Oleh itu kita berdoa, Tuhan, selamatkanlah saya daripada kuasa si jahat. Itu yang Fahri selalu bila saya berdoa, saya minta Tuhan untuk menguatkan iman saya juga. Supaya kadang-kadang kita tahu macam kita kadang-kadang kita ditekan oleh kawan-kawan, tak payah, marilah pergi jumpa bomoh. Atau mereka kata, marilah pergi ke tempat ini. Kita tahu itu adalah tempat si iblis. Walaupun kita tahu, kadang-kadang tekanan daripada kawan-kawan, daripada ahli keluarga. Saya akan kongsi satu yang berlaku dalam kehidupan padri, dan saya akan tutuplah. Ini untuk jangan pergi ke tempat yang kamu tak harus, tak patut pergi lah. Semasa Fahri di pelayanan di Klang,
ada seorang yang dia mungkin dia dah seorang jemaah. Dia mungkin dalam 35 ke dia ada dengan 2 atau 3 anak. Satu hari mereka mereka keluarga yang memang rapat. Dia dan adik-beradik mereka semua datang, dan saya tengok bila saya nampak muka pun saya dah tahu lah ada sesuatu. Mereka kata yang sulung dia kata adik saya ada kanser. Doktor kata dia tak dapat hidup lama. Tapi dan kita selepas mereka dah bagi tahu saya, dan kita semua pun berdoa saja, gereja St. Barnabas dan jemaah-jemaah yang dari gereja yang lain, semua pun berdoa. Dan keadaan dia jadi semakin jadi teruk. Dan isteri dia bukan seorang Kristian sebelum dia kahwin. Tapi selepas dia kahwin, dia terus ikutlah agama Kristian. Dan saudara semua, adik-beradik dia, mereka bukan Kristian. Oleh itu mereka, satu hari dia kata, mereka ni sebab mereka nak tolong lah. Bukan dengan niat yang jahat. Mereka kata, bawalah suami kamu, ada seorang di tempat ini, dia boleh buat sesuatu dan suami akan sembuh. Tengok, doktor kata tak ada harapan. Anak kecil. Tiga anak pun kecil. Apa kamu akan buat? Doktor kata tak ada harapan. Gereja pun berdoa tak ada, macam keadaan dia makin teruk. Saya masih ingat dia kata, jawapan dia kepada adik-beradik isteri dia. Dia kata, saya seorang Kristian. Saya dah hidup sebagai seorang Kristian. Kalau Yesus sembuhkan saya, puji Tuhan. Kalau Yesus tak sembuhkan saya bersedia untuk pergi ke syurga. Tengok nasihat yang kadang-kadang kita dapat, mengapa, apa susah, apa salah, ini untuk kebaikan kamu. Tapi dia kata bukan, sebab Yesus ada dalam hati dia. Dia telah menjaga dia dari dia telah menjaga dia supaya dia tidak jatuh dalam dosa. Bila kita cari kuasa yang lain untuk membantu kita, itu adalah satu dosa. Dan kadang-kadang kita pergi jumpa bomo, kita tahu kuasa yang mereka gunakan. Oleh itu kita berdoa, selamatkanlah kami daripada si iblis. Tak kisah dia datang melalui sesiapa pun, lindungilah kami supaya kami boleh terus hidup untuk kemuliaan nama Allah. Dan saya akan nak baca sekali dan kita akan tutup. Janganlah biarkan kami tergoda, selamatkanlah kami daripada yang jahat. Oleh itu, setiap kali kita berdoa, kita minta Tuhan, jagalah saya. Bukan Tuhan yang mencuba kita, itu si iblis akan mencuba kita. Kadang-kadang kita akan diuji untuk kebaikan kita, untuk menguatkan iman kita. Oleh itu kita berdoa saja, jagalah kami. Janganlah biarkan saya pergi ke tempat di mana satu situasi di mana saya akan dicobai dan saya akan jatuh dan menghinakan nama Tuhan. Jagalah kami, melindungilah kami daripada kuasa roh jahat. Tuhan memberkati. Dalam nama Bapa, Anak dan Roh Kudus. Amin.